Semua rungutan. Wait, let me finish the media first. Let me finish. Ini semua kita. Wait. Let me finish. Kami telah adukan lanjutan semua kepada semua pihak-pihak penduduk sini ya, yang rumah mereka retak semua datang sini hari ini sebab tak boleh tahan langsung sudah lebih daripada 4 tahun. Developer sebelah kanan dia buat kondominium. Komplain kepada Majlis Perbandaran tidak dipeduli. Komplain kepada YDP tidak dipeduli. Komplain kepada ahli majlis tidak dipeduli. Maka hari ini kami membantu mereka kerana developer kaya raya. Ahli parlimen tidak langsung nampak muka. Adun, ahli majlis yang kerja di zon itu baru saya telefon dekat dia bernama Chow. Dia kata dia memang kerja projek kena jalan. So mesti ada syarat. Bagi start pukul berapa kena berhenti. Developer juga, pihak majlis juga seharusnya mengambil tindakan untuk membantu mereka untuk mengatasi masalah penyelewengan yang dilakukan oleh developer. Di mana rumah-rumah mereka, larang orang jadi kerana lebih dah. Tolong dengan satu mah. So mereka telah adukan developer. Developer acah-acah datang. Ahli majlis, saya percayalah. Kalau mereka nak tuduh saya, mau report polis, boleh. Saya percaya bahawa rasuah bermaharaja lela di dalam Majlis Perbandaran. Mereka boleh report polis, saya Kalawanar, presiden dari NGO mengatakan bukan fitnah, saya percaya bahawa rasuah diamalkan oleh mereka, khususnya ahli majlis yang ada di zon. Kerana sampai 4 tahun mereka tak boleh selesaikan masalah mereka. Rumah mereka retak. Tampasan belum dibayar. Developer mereka adalah dalang di belakang developer. Okey. Hancur, hancur. Hancur, hancur. Ahli majlis. Ahli majlis. Undur, undur. Undur, undur. Undur, undur. Undur, undur. Ahli majlis. Ahli majlis. Okey. Come here. You want to answer? We want the zone ahli majlis to be. I don't know who is the zone. Come. We want the zone ahli majlis to be. I don't know who is the zone. Come. We want the zone ahli majlis to be. I don't know who is the zone. Come. We want the zone ahli majlis to be. I don't know who is the zone. Come. We want the zone ahli majlis to be. I don't know who is the zone. Come. We want the zone ahli majlis to be. I don't know who is the zone. Come. We want the zone ahli majlis to be. I don't know who is the zone. Come. We want the zone ahli majlis to be. I don't know who is the zone. Come. We want the zone ahli majlis to be. I don't know who is the zone. Come. We want the zone ahli majlis to be. I don't know who is the zone. Come. We want the zone ahli majlis to be. I don't know who is the zone. Come. We want the zone ahli majlis to be. I don't know who is the zone. Come. We want the zone ahli majlis to be. I don't know who is the zone. Come. We want the zone ahli majlis to be. I don't know who is the zone. Come. We
want the document, everything also. We already sent the document to you, that you see the people. You cannot say because I know this. So then no point to talk lah, then no point to talk lah. No. You want to talk, please? Dengar. Kalau nak bincang secara profesional. Sabar. Okay. Kita selesai untuk dengar sekarang. You dengar mana kaki lima kah? You mau dengar masuk dalam lah. Kita bayar cukai, tahu kah? Kita bukan free, mari sini. You Ali Malik, jangan jadi something sini tau. You diam. Saya sekarang cakap dengan dia. Lu apa, YDP kah? Tak boleh cakap dia macam. Orang cakap dengan dia, you diam lah. Elah. Sampai 4 tahun orang makan gaji, buta elau lagi mau cakap apa? Ini apa, kaki lima kah? Okey, abang dengar dulu. Bukan tuan, kami bukan jadi kalau apa-apa. Wakil masuk. Kita dengan penduduk. Semua sama nak masuk. Nak berbincang. Nek, unu ke ini kasi orang dulu nanti ramai-ramai orang. Bukan sebab abang nanti dia orang. Lu tak tahu cakap bahasa Tamil lah, lu tak tahu baca ni orang macam mana jadi ahli majlis. Tu bodoh ni DAP. Tak tahu baca ni orang jadi ahli majlis. Lu sana punya penduduk. Apa lu tahu semua orang bahasa Tamil? Lu tahu baca ga? Bahasa Melayu apa? Tak tahu? Ahli majlis kurang ajar tau? Lu tahu bahasa Melayu ga? Lu tahu ga kedaulatan raja? Lu tahu ga jangan pergi bahasa Tamil? You boleh cakap lu jangan pergi bahasa Tamil? Orang Sri merantau tau? Apa mau? Lu apa mau sekarang? Lu apa? Lu keluar dari sini ni? Tendang lu malu. Celaka malu. Lu jangan pergi bahasa Tamil. Kita tendang lu malu. Ada pernah tengok ya? Lu
Jangan beli bahasa Tamil, ah. Jangan beli bahasa Tamil, kita kentang terbaru. Lagi satu je. Nak dia tadi cakap bahasa Tamil. Apa? Kalau kita rakyat Malaysia, kalau kita nak cakap sama Encik bahasa Malaysia, kita boleh faham bahasa Malaysia, kita kena cakap. Bila Encik cakap bahasa Malaysia, saya boleh faham. Kita sama fahamlah. Ini celaka tak tahu cakap bahasa Tamil. Eh, lu ingat mana botol duduk dengan India kah? Lu mana punya India lu? Komunis punya orang lu. Lu tak tahu cakap bahasa Malaysia, lu jangan perli bahasa Tamil. Kita kasih orang sama lu. Lu sama celaka. Lu pergi jual cakoy jauh. Ah, lu tahu. Lu pergi jual cakoy jauh. Dia tulis orang pelacur. Ah, you jangan cakap. You tak tahu baca ni orang duduk ahli majlis buat apa? Ayah, kopi yo. Ah, kopi dia makan ni nak bolu. You tengok baru sikit tahu. Kalau saya ini kalai bikin 4,000 orang boleh turun sini. You tengok internet, satu tahu. You punya limkit siang tahu. Wan Aziza tahu, Anwar pun tahu kita siapa. Tahu. Lu jangan kita saja main kacang putih. Ahli parlimen Puchong, Robin Singh pun tahu. Dia sendiri tahu. Dia pun satu celaka. Semua orang 4 tahun tak tahu. Ini orang tipu rakyat.